I would like to invite technologist Zarir Hafiz Zulkifli, the head of the Vulnerable Road User Safety and Mobility Unit of the Malaysian Institute of Road Safety Research, MIROS, to talk about the abbreviated injury score, which is the AIS coding. We invite him on stage. Assalamualaikum and good morning, everyone. So my topic for today is introduction to AIS. So I'm not sure whether everyone here is really already familiar with AIS. Can I see hands? Is it something that you already did? So everyone is quite familiar with AIS. So I will start with the introduction. So I'm from MIROS. Okay, a bit introduction of MIROS. MIROS is one of agency under Ministry of Transport. So our role is to conduct research on road safety. So if you can see on the slides, we orang kata adik-beradik lah antara agensi lain macam JPJ. Cuma our role is to conduct research mainly. Okay. Next, sedikit latar belakang on MIROS. So dalam MIROS kita ada 3 main pusat, iaitu pusat penyelidikan kejuruteraan, pusat penyelidikan perubahan tingkah laku pengguna jalan raya, dan ketiga pusat penyelidikan biomekanik dan keselamatan kenderaan. So saya daripada pusat keselamatan kenderaan dan biomekanik lah. So deal mostly on dengan keselamatan kenderaan dan juga berkenaan dengan biomekanik. Okay, so macam saya cerita tadi, peranan utama MIROS adalah untuk menjalankan penyelidikan keselamatan raya dan juga merangka inisiatif ataupun intervensi berkaitan kajian dan penyiasatan kemalangan. Okay. So function utama dalam kita punya pusat kenderaan tadi adalah untuk menjalankan crash investigation ataupun kita panggil in-depth crash investigation and reconstruction. So mainly kita just nak tahu apa punca kemalangan and kita akan come up with recommendation lah macam mana nak atasi kemalangan tersebut. So role MIROS yang berkait dengan kesian ataupun injury dekat sini adalah dekat sini lah, sebab kita akan collect semua data daripada jalan, kereta dan juga victim tu lah. Kita nak tahu dia injury macam mana. So yang tu kita perlukan data daripada hospital lah, injury. Okay, ni adalah contoh case yang pernah kita investigate lah, macam mana daripada data yang kita collect tu kita akan buat analisis, and last kali kita akan buat reconstruction lah. Macam mana nak tukar slide balik? So, boleh play video tak? Okay, ni contoh case yang kita pernah investigate lah tahun 2009 dekat Ipoh. So daripada data yang kita collect tadi, so kita reconstruct balik macam mana case tu berlaku lah. So dalam case ni punca dia mungkin daripada
driver lah. Ni berlaku pada waktu pagi, pukul 4 ke 3 pagi macam tu, tapi dia mengantuk, tapi dia terbabas, dia langgar guardrail tu lah. So, tapi punca tu memang daripada driver dia cuai, tapi isu dekat sini mungkin lebih kepada pemasangan bridge punya parapet yang dia ada terkeluar sikit. Kalau tengok gambar dekat situ, dia terkeluar. So jadi ni main case ni, isu dia kat sini lah, walaupun punca tu mungkin daripada driver. Okay, next. So ni ada satu lagi case. Ni berlaku dekat Melaka, Simpang 4, melibatkan 10 kematian. So isu dia sama lah, maksudnya bus driver tu dia ada distraction, and then dia nak elak kereta kat depan tu, dia terbabas ke belah kanan, and dia itulah dia langgar guardrail, and dia terus masuk ke lane sebelah lah. Okey, untuk kes ni saya nak tanya, kalau perasan kereta Honda Accord tu dia dah break tapi still dia langgar bus tu. Kalau tengok dekat sini, nampak tak dia punya jarak break tu adalah lebih kurang 50 meter. So daripada jarak ni, siapa boleh teka berapa laju Honda Accord tu dengan untuk tinggalkan skid sepanjang 50 meter? Ada siapa yang nak teka berapa speed Honda Accord tu? Berapa? 100? 200? Okay. So kita tengok dia punya jawapan dia 160 ke 168 lah. So itulah saya cakap, maksudnya dengan speed ni 50 meter pun still tak cukup lah untuk memberhentikan kenderaan tu. Okay, next. So ni dia punya secara general lah, kalau berapa banyak jarak yang kita perlukan untuk memberhentikan kenderaan dengan speed yang macam tu lah. Kalau 110 meter, paling kurang kita perlukan 126 meter untuk berhentikan kenderaan. Okay. So ni sikit pasal crash investigation tadi. So saya just nak kaitkan macam mana semua info yang kita collect tadi, yang ni special pasal injury. So kita bagi Myros punya team, kita perlukan info on injury sebab untuk kita recreate balik macam mana injury tu boleh berlaku kepada penumpang, sebab kenderaan memang design untuk kurangkan injury, tapi kita nak tengok bila dekat real world sama ada apa yang kereta tu design tu dia betul-betul meet tak apa yang design tu. So kita nak tengok balik, contohnya bila dia langgar frontal collision, kita nak tengok sama ada injury yang dapat tu tally tak dengan sebenarnya kereta design tu. Kita kata untuk design kereta untuk AIS3 je, tapi bila accident selalu frontal impact dengan speed contohnya 60, dia injury lebih teruk. So maksudnya ada something wrong lah, yang tu kita akan kumpulkan data balik, bagi feedback balik kepada regulator dan juga manufacturer kereta lah. Okay. So ni contoh case yang kita pergi. So untuk kenderaan kita ada similar macam AIS lah, kita ada code juga untuk kita codekan dia punya severity. So untuk kenderaan kita ada dua kategori severity. Contohnya collision severity, ini adalah untuk kenderaan. So injury severity adalah untuk victim tu lah. So yang collision kita akan guna dia punya code sendiri. And injury severity itulah yang saya nak cerita yang pasal berkait dengan AIS tu. Yang ni kita akan gunakan AIS lah. Okey, ni contoh yang dia punya coding yang kita guna untuk code dia punya severity untuk kenderaan tu. Dari segi collision severity lah, kita akan code benda ni supaya dia punya sama macam AIS. Sebab kenapa kita buat macam ni, kita untuk standardizekan semua dekat seluruh dunia ni sama dia punya cara kita code. So jadi even dekat negara lain pun dia akan, bila kita tengok code ni, kita dah tahu dia punya
damage tu dekat mana, nak describe damage tu macam mana. Okay. So samalah dengan injury tadi. So kita nak quantify injury tu dalam bentuk yang kod juga supaya kod tu standardized dekat seluruh negara. So sebab sebelum ada AIS code, kita punya severity adalah berdasarkan simple punya panggil apa dia punya level, which is burden of injury, sama ada hidup atau mati, injured ataupun tak injured, treated ataupun tak treated, released ataupun admitted. So dengan lagipun dia punya level injury ni pun bergantung kepada negara. Ada yang declare lepas 30 mati, so dia tak selaras antara negara-negara dekat dunia. So jadi so ni setiap negara tu tak selaras dia punya dia declare of fatality. So jadi yang tu yang kenapa AIS ni diwujudkan, sebab untuk pastikan kod ni adalah sama and selaras dekat seluruh negara. Okay. So AIS adalah berdasarkan treat to life scale, adalah based on individual injury. So kita treat satu injury tu satu kod, and macam saya cakap tadi lah, globally memang kita guna tool yang sama. So dia punya kod adalah sama dekat semua negara. So objektif AIS adalah untuk kita kodkan base ikut anatomy, organ bone kita dah susun macam tu. Lepas tu standard terminology sama je. Agree common language, which is tak kisahlah negara mana pun dia akan follow terminology yang sama. So juga kira abbreviate, maksudnya simple lah. Kita untuk rank injury tu kita guna skala yang sama. And kita boleh tahu daripada skala tu injury dia level apa. Lepas tu kita rank injury tu based on damage untuk body part. So bukan kepada outcome. So sedikit history on AIS. So dia first develop pada tahun 1971 dekat US untuk membantu vehicle crash investigator lah untuk dapatkan data untuk improve vehicle design. So dah sampai tahun 90 dia extend lagi untuk kegunaan research untuk medical. So ni adalah definition AIS. So dia anatomy based consensus derived severity score system, and dia bahagi kepada severity kepada 6 kategori lah, daripada 1 hingga ke 6 maksimum. Okay, so ni evolution dia start daripada tahun 1991 and sekarang dah paling latest update adalah 2019. So dari along dia punya sepanjang dia punya tahun ni, dia punya dah ada banyak improvement lah daripada coding daripada asal. So 2018 dah dia punya lagi detail, dia punya code tu daripada original. So ni yang saya sama. So every ni dia ada revision lah based on daripada 1976 sampai sekarang dia ada each punya update tu akan ada revision. So kegunaan AIS, kita ada main kegunaan, 3 kegunaan. Kita boleh kategori kepada 3 kegunaan lah. Satu untuk clinical trauma, motor vehicle crash investigation dengan health research. So yang health research dan clinical trauma rasanya semua dah tahu, at least untuk medical. So untuk motor vehicle crash investigation yang saya cerita tadi lah apa kegunaan, at least untuk MyROS kita collect data untuk improve vehicle punya design. And juga untuk kita bagi rating lah. Ni sama application dia. So 1971 start untuk bantu crash investigator, and by 2005 dia dah di-adopt by Crash Injury Research Injury Network ni dekat US untuk buat research.
So dari segi real world application, AIS ni kita gunakan untuk improve dummy yang kita gunakan untuk letak dalam kereta bila kita gunakan untuk crash test tu. So daripada dummy itulah kita akan evaluate dia punya injury, and real world crash investigation yang masa tu tunjuk tadi lah apa yang Myros buat, kita collect data, reconstruct accident. So ni contoh macam mana kita gunakan dummy untuk evaluate injury. So contoh dummy ni kita letak dalam kereta and kita crash contohnya, so dia akan ada reading dia lah, bacaan dia. So macam ni kita selalunya kereta adalah design untuk probability untuk dapat AIS 20% lah, AIS 3 ke atas tu 20% je. So macam ni contoh untuk injury dekat kepala, kita panggil dia punya injury criteria adalah HIC lah, yang kita relate dengan AIS. So ini contoh. So kebanyakan safety standard yang ada sekarang untuk kereta adalah kita design base untuk at least kecederaan yang penumpang bila berada dalam kereta itu adalah paling kurang untuk dapat AIS 3 injury lah. Ataupun mungkin kalau ada injured pun mungkin 25 hingga 50% probability untuk dapat AIS 3 injury. So contoh yang paling banyak yang tergunakan adalah untuk kegunaan benda ni adalah untuk kita test kenderaan. Ni selain daripada regulation yang perlu untuk setiap kereta yang untuk masuk Malaysia dia kena pass JPJ punya requirement, tapi selain daripada tu kita ada satu independent rating program yang Myros juga buat. Kita panggil Asian New Car Assessment Program. So dekat sini kita evaluate star rating untuk kereta dari segi safety. Ini boleh video. Contoh kereta yang latest yang kita bagi rating lah. So kalau semua aware ni adalah Pro 2 Azia. So untuk tujuan rating ni kita buat dua jenis test. Untuk crash test ada dua, satu frontal punya impact, lepas tu side impact. So untuk dia capai pass certain level tu, dia punya dummy yang ada dalam kereta tu, kita evaluate lah dia punya injury tu tak lebih threshold yang kita tetapkan lah, AIS 3 ke atas. Ini untuk side punya test, side impact. So berapa speed ada, boleh teka berapa speed tadi yang side punya impact? So, selain daripada crash test tadi, kita buat juga test untuk panggil active safety lah. Maksudnya sebelum melanggar tu dia ada teknologi yang boleh macam contoh tadi dia brake sendiri. So untuk brake sendiri kita ada dua kategori lah. Satu untuk urban dan satu lagi interurban. So antara benda lain yang kita evaluate, kemampuan kereta tu untuk detect kenderaan lain bila dia ada kat blind spot. Macam contoh ni motor and kenderaan lain lah. So maksudnya kalau kereta sekarang dah ada bagi, bila ada kereta lalu kat blind spot, dia akan bagi kita punya alert kan. Okay, so Azia ni 4 star je kita test sebab apa? Ada yang beli Azia kat sini. So 4 star je, walaupun
4 star nampak dia mungkin tak sampai full star, tapi dari segi occupant protection dia adalah 5 star lah. Cuma kenderaan ni tak capai 5 star sebab dia punya dari segi kemampuan dia untuk detect motosikal dekat blind spot je yang dia tak capai. Kalau tengok kat sini, kita ada 4 kriteria yang kita evaluate untuk star rating tu. So kalau tengok ni adult occupant protection dengan child occupant protection, dia score 5 star lah. Maksudnya dia capai at least minimum lah untuk protect occupant, safety assist, tadi yang maksudnya braking, automatic braking. Cuma yang 4 star je yang tak dapat tu sebab dia sistem dia tak dapat detect properly untuk motosikal. Tapi kenderaan besar macam kereta lain dia dapat detect untuk blind spot, cuma motosikal je. So jadi walaupun 4 star, tapi untuk bila crash protection dia score 5 star lah sebenarnya, walaupun dia dapat 4 star. So dia tak complete untuk blind spot je. Itu pun dia tak dapat detect untuk motosikal sahaja. Untuk kenderaan besar macam kenderaan lain, dia dapat detect untuk dekat blind spot dia. Okay. Ni result dia lah untuk occupant protection dia memang cukup lah minimal untuk achieve protection. Okey, dekat blind spot untuk motosikal ni dia applicable untuk Asian NCAP je sebab dekat negara lain dia ada fokus benda lain sebab isu dekat Malaysia kes yang paling banyak aksiden dalam motosikal. Sebab tu kenapa Asian NCAP kita titik beratkan evaluation untuk blind spot detection untuk motosikal. Sebab contohnya kalau dekat Europe kita panggil Euro NCAP star rating juga, cuma dekat Europe dia orang tak fokus kepada motosikal, dia lebih fokus kepada pedestrian. So untuk dekat Europe dia kalau blind spot dia tak dapat detect motosikal pun tak apa sebab dia fokus kepada pedestrian. Dekat Malaysia main fokus kita adalah kepada motosikal buat masa sekarang lah. Okay. So selain daripada real world untuk car testing tadi, kegunaan certain negara ada juga gunakan AIS ni untuk tujuan insurance data. So which is Myros pun ada collaborate dengan insurans juga untuk tengok dia punya database berkenaan injury sebab ada case fraud banyak dekat insurans. So kita akan tengok dia punya data and tengok balik dia punya level injury tu tally tak dengan dia punya claim. So ni limitation lah untuk AIS. So LH limitation maksudnya claim limitation. So dia boleh access untuk severe body region only and dia scale dia tak linear scale, maksudnya AIS 2 maksudnya AIS 4 bukan maksudnya 2 kali ganda severe lagi pada AIS 2. So maksudnya dia bukan linear scale lah sebenarnya. Maksudnya kita tak boleh cakap yang AIS 4 tu adalah 2 kali severe lagi AIS 2. And then injury dekat AIS 2 dekat kepala dengan AIS 2 dekat kaki, dia punya tak boleh dicakap kat sini tak boleh strictly comparable. Maksudnya mungkin AIS injury 2 kat kaki walaupun dia punya level sama AIS 2, tapi sebab dekat kepala mungkin severity sebenarnya lagi tinggi walaupun dia punya AIS tu sama. Okay, so despite apa yang LH limitation tadi, AIS adalah agree scale yang diterima oleh seluruh dunia and multidisiplin, maksudnya daripada medical antilah sampailah ke crash investigator tadi, and juga dia membantu researcher untuk plot distribution injury across severity, and lastly dia provide satu scientific basis lah untuk menentukan burden of injury. Sebab selain pada AIS tu, kalau tengok dictionary sekarang dia dah ada satu lagi dipanggil capacity index yang kita tengok juga dari segi burden of injury. Okey, itulah secara ringkas introduction to AIS. Untuk session seterusnya mungkin kita akan go detail sikit lagi untuk code sekali AIS masa exercise. Terima kasih.